Okey geng, assalamualaikum. Jumpa lagi bersama aku sayang lagi geng. Aku nak terus macam lagi geng. Aku bersama Amir dengan Firas geng. Eh tak ketuk-ketuk. Udah hidup lagi geng pakai guna teknik casting eh. Orang ni macam Amir dia pun first time turun. Nak rasa nak ikut aku geng. Firas dah 2 kali. Okey ni aku baru apa sampai ni nak setup dulu. Nanti nak start macam kau update geng. Okey, situ geng. Semoga ada strike yang padu-padu ni geng. Right. Macam biasa, aku menggunakan udang hidup geng eh. Member kita bawa udang hidup. Kita ketuk-ketuk udang hidup. Semoga ada rezekinya. Terbalik depan-depan ni je geng. Dan kalau ada, dia makan je. Cuma cuaca lah geng. Cuaca ni macam kurang cantik sikit lah. Sebab pagi tadi dah hujan geng. Dah lebat hujan. Lepas tu macam aku dah berhenti dah hujan. Macam hujan lagi. Takpelah, kita cubalah. Drag ketat eh. Drag ketat kan, jangan longgar. Ketatkan sikit. Ha, pam. Okey. Okey, dah start pertama, kita tengok apa. Weh, terbang lah jenat dia. Mantap, rezeki dia yang pertama ni. Terbang ikan dia sampai. Oi, begitu rakus. Alhamdulillah dia dapat strike ni. Okay, strike ni. Strike. Sorry. Sok ni, mi sok ni. Sok. Cepat mi. Alhamdulillah geng. Rezeki. Alhamdulillah. Okay. Kerapu saiz baik geng. Alhamdulillah geng, kerapu saiz baik. Mantap geng eh. Rezeki terbaik. Dia makan lembut je geng. Tup. Sekali tekan. Ha, nampak. Oh, dah masuk sarang hari ni. Habis luka perambut. Saiz yang padu. Luka badan dia. Macam mana? Mantap. Alhamdulillah geng, dah dapat kerapu seekor, jenis hak seekor. Kita cari lagi. Cari lagi strike geng. Cuaca ni minta lah okey. Cuaca ni geng nak kena jaga. Cuaca ni mendung. Macam nak hujan ni eh. Geng, dia orang strike. Ada makan. Semoga ada tambah-tambah lagi ni rezeki. Naik 2 ekor ni. Cuaca jangan langgar hujan dulu. Tengah cari rezeki. Nasihat kau update geng. Spot geng, pindah spot. Cari spot lain dulu. Kurang lagi makan. Semoga ada tambah-tambah lagi rezeki. Okay, aku dah sampai spot kedua geng eh. Hujan lah geng sini, gerimis. Kita cuba-cuba kas dekat sini geng. Cari strike. Semoga ada rezekinya. Makanlah wahai ikan. Tadi kat luar tu air cantik geng. Cuma tak tahu tadi kurang ikan lah geng. Takpelah, kita pusing-pusing cari strike. Semoga kat sini pun ada strike. Ambil strike. Naik meh. Jangan berhenti-henti gulung je. Lepas kang. Oish. Ui, kerapu manis. Ambil strike kerapu geng. Kerapu manis. Alhamdulillah weh. Oh, ada senyum. Okay. Rezeki. Mantap geng. Ah, tiga-tiga dah ada strike. Alhamdulillah. Okay, check lagi geng. Check lagi. Strike. Alhamdulillah. MJ saiz padu geng. Terbaik. Rezeki. Alhamdulillah.
Ada juga MJ-nya. Terbaik. Besar-besar. Besar-besar. Besar juga ni. Nak kata besar-besar pun besar juga. MJ. Land Rover Jack. Alhamdulillah rezeki. Cari lagi, kita cari lagi. Jatuh-jatuh dah tu sambar lagi. Alhamdulillah. Cari lagi. Udang pun masih okey lagi. Dia makan, dia ketuk. Biar berapa second tu rupam. Okay, kita cek strike yang lagi, geng. Pindah lagi. Paling je bawah tu. Ketuk je. Tadi dia baru makan tu, Fira. Biar dulu. Biar dia, biar dia kuat sikit. Pam. Pam, pam. Gulung, gulung. Pam, gulung. Yes, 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 yes. Naik, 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 naik. Eh, it's a slow, it's a slow, Eh, Fira, sampai tali saya. Ya. Alhamdulillah. Strike. Double strike. Diam-diam, diam-diam. Diam-diam, Mikael. Buka tu. Buka. Double strike, geng. Mantap. Kita dapat 2 ekor strike, geng. Segentak. Mantap. Alhamdulillah. Cari lagi strike, geng. Sangkut, sangkut, geng. Rabut. Bawa ni ada ikan lah. Bawa ni boleh ikan. Mantap, mantap, mantap. Kita cari lagi. Bawa ni ada ikan. Ini ada ikan. Kat bawah ni, belum ni. Bawah ni pun ada makan tadi. Cari lagi, geng. Semoga tambah-tambah lagi. 2-3 kali lepas dah ni. Makan lepas pula. Aduh, sayang. Loh, depan tiang tu lah. Ketuk sini. Bawah ni dah ada makan dah. Tak pasal tarik. Boleh. Mana-mana boleh. Makanlah ikan. Start, geng. Start. Rasa jenahat lagi ni. Ui, kerapu. Kerapu, geng. Kerapu. Tau, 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 tau. Cari lagi. Jenahat, geng. Alhamdulillah. Saiz-saiz tapak tangan. Rezeki nari. Terbaik. Alhamdulillah. Kita cari lagi. Tambah-tambah, geng. Strike, apakah ini? Macam tanda lagi je. Tengok apa. Oi, tanda, geng. Tanda, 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 tanda. Alhamdulillah. Rezeki, rezeki. Tambah-tambah hasil, geng, eh. Mantap, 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 mantap. Kita cari lagi. Alhamdulillah, rezeki. Kita tengok ambil strike. Jik sikit, jik sikit. Wow, dah mancing casting. Kalau baling biar tu, bottom nama dia. Tak ada? Tak ada, dah ada orang ni. Kita pindah spot lagi, geng. Tadi tu banyak anak-anak ikan lah, geng. Kita cubalah kat sini. Makanlah, wahai ikan. Sok padu, geng. Sok padu. Sok, sok, sok. Sok, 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 sok. Sok padu, geng. Sok padu. Jangan, eh. Jaga, jaga, eh. Apakah ini? Oh, ada, ada. Ada, ada, ada. Alhamdulillah. Geruk, geruk besar, geng. Terbaik. Rezeki, rezeki. Belum matikan, lah. Tak apa, tak apa, tak apa. Kita buka dulu. Alhamdulillah, rezeki. Geruk SS padu, geng. Terbaik. Alhamdulillah, rezeki. Saya lepas dulu, geng, eh. Ada makan, eh? Biar dulu, biar dulu. Okay, okay, kita cek, geng. Alhamdulillah, rezeki. So, dah nak sampai, yuk. Ikan Bengkerong. Ikan Miraj. Ikan Miraj. Biasalah, dia setiap dia punya. Start, geng. Sok, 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 sok.
kasar geng, kasar. Talang, talang. Sat geng. Jangan lepas, jangan lepas. Sok dalam, sok dalam. Yes, eh. Sekejap, sekejap. Okey. Dia main-main lah, weh. Alhamdulillah, geng. Talang. Talang saiz paru. Rezeki, rezeki. Alhamdulillah, rezekinya. Mantap, mantap, mantap. Ada juga talang saiz kasar ni. Padu, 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 padu. Mantap, rezeki. Okey, kita cari. Alhamdulillah, ada juga rezeki. Talang. Sok, saya main. Kerapu besar, kerapu besar sekejap eh. Itu tolong masuk kan? Mati kan? Kerapu besar lagi, kerapu besar. Tekan ke bawah, tekan ke bawah. Ah, naikkan dulu, naikkan dulu. Naikkan dulu, ikan dah timbul. Alhamdulillah, geng. Kerapu kedua. Tak, geng. Baru baling dah tertekan ni eh. Rezeki, alhamdulillah. Saiz yang padu. Mantap, geng, saya. Alhamdulillah, rezeki. Udang di dalam mulut. Terbaik rezeki. Mantap ya. Okay, kita cek lagi, kita cek lagi. Semoga ada rezeki, geng. Alhamdulillah. Alhamdulillah, geng, dapat kerapu seko. Cari lagi, geng. Tak ada. Aduh, rabut lagi, geng. Rabut lagi. Rabut lagi, rabut lagi. Rabut lagi, ada makan rabut. Makan, geng, rabut. Tak ada lagi bawah ni. Setelah, geng. Setelah aku tekan off camera lagi. Alhamdulillah, kerapu lagi. Kerapu saiz manis-manis, geng. Alhamdulillah, rezeki. Aku boleh off camera pula. Okay, okay, okay. Alhamdulillah rezeki. Alhamdulillah, geng, ada tambah-tambah lagi setiap ingat sini. Sementara tunggu nak balik ni eh. Ada tambah-tambah rezeki lagi. Semoga ada tambah strap padu-padu lagi. Kan lagi wahai ikan. Kerapu lagi ke? Woi, kerapu singa. Asal geng, kerapu singa. Kerapu singa. Kerapu singa. Ada makan? Oh, rabut. Kerapu singa lagi. Ingat tadi kerapu ni eh. Kerapu singa. Okay, okay. Okay, habis track kasar. Habis track kasar. Eh, main dah. Terselur, terselur. Terselur, terselur. Sekejap, sekejap, sekejap. Naik terlebih. Sorry, naik. Ikan baji besar lagi. Ikan baji yang besar. Ikan? Baji. Sorry ke baji dia. Saiz padu ke baji oh. Mantap eh. Lagi tambah-tambah hasil lagi geng. Alhamdulillah. Tadi tekuk. Ini ikan baji pula. Aduh, macam ikan makan. Okay, okay, okay. Aduh, rabut. Rabut. Aduh, rabut, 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 rabut. Ada meh? Rabut lagi. Makan rabut. Aduh, rabut ni. Paling je lah dah mati ni, mana nak tunggu lagi. Biar je lah. Okay, cari lagi, cari lagi, geng. Sekarang baru pukul 1:30 ni. Semoga ada tambah-tambah lagi rezeki. Umpan pun dah tak banyak, geng. Dalam 15 ekor, 14 ekor umpan. Semoga dalam 14 ekor tu ada tambah-tambah lagi rezeki. Amin. Ui. Dia punya makan, geng. Fuh, besar, geng. Kerapu sipu dia. Besar tangan lah. Dia punya makan terperanjat, geng. Oh, besar ni. Kita ambil, geng. Oh, ini sedap ni. Mantap, mantap. Makan ni kecil-kecil. Kau besar-besar dah habis ke? Yang kecil-kecil makan ni.
Makanlah lagi wah ikan. Okey lah geng, umpan kita pun dah habis geng. Sekarang pukul 2.40 geng. Kita dah nak balik lah, tinggal seekor je ni. Semoga ambil strike. Nanti aku update hasil geng. Kemar-kemar dulu, nanti aku update hasil. Alhamdulillah lah, ada skin tadi. Ada kerapu, ada MJ. Ada anak baby tanda eh. Mantap ya. Okey, tengok update hasil geng. Right. Okey lagi. Alhamdulillah tak kemacam ni. Sekarang pukul 3 petang ni. Umpan pun dah habis. Sudah hidup aku buat 100 ekor habis. Banyak anak ikan yang kacau ni. Tapi alhamdulillah kira ada rezeki ni. Aku ni bersama Firas dengan Amir. Bertiga. Okey. Alhamdulillah kira ada rezeki ni. Okey jom kita tengok hasil dia. Okey geng. Kita ada anak-anak tanda geng eh. Kerapu. Talang. Ni kerapu ni bertahan besar. Ikan gerut eh. Dengan MJ geng. Ini hasilnya. Bersama Firas dengan Amir. Ada masa kita pergi lagi ni? Kita cek lagi eh. Kita try casting lagi. Okey ni geng rezeki je. Okey, ada masa jangan lupa apa? Ada masa aku buat video lagi geng. Jangan lupa like, comment, share dengan saya geng. Kita jumpa lagi geng eh. Assalamualaikum. Mantap.